Yang ni memang berlaku dalam kehidupan seharian diorang. Diorang biasa buat debate ni time petang lah. Bagi diorang ni sebahagian daripada pembelajaran. Tapi yang peliknya banyak lah, tepuk lah, ni lah, tu lah. Memang ada maksud-maksudnya tersendiri. Assalamualaikum, apa khabar semua? Dan seperti biasa, kepada mereka yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Dan jangan lupa like juga. Okey, hari ni ialah episod 5 overland daripada Malaysia ke England. Sebenarnya aku cerita aku masuk mainland China dan usaha untuk pergi ke Tibet. Aku akan cerita trip aku dekat Tibet pula. First kali aku nak cerita lah trip aku daripada Chengdu ke Lhasa lah. Naik train selama 44 jam. Trip aku dalam train ni agak sunyi juga. Walaupun aku share dengan 3 orang lain, tapi diorang cakap sama masing lah. Aku tak nak cakap bahasa diorang. Tapi tak apa. Sebab view yang cantik, aku hanya berborak dengan alam semula jadi melalui mata aku saja. Memang aku tak deny antara train ride yang tercantik yang aku pernah naik. Sebab aku daripada 500 meter above sea level sehinggalah 3,600 meter above sea level. Daripada biru kehijauan, lepas tu nampak bandar-bandar kelabu, lepas tu aku nampak petak-petak kuning, lepas tu nampaklah tanah warna coklat pula, dan tiba-tiba nampak Snowy Mountain, di mana banyak salji lah. Dan first time aku nampak group yak banyak-banyak dekat situ. Sebelum aku naik train ni, aku memang dapat banyak advice lah sebab akan berlakunya altitude sickness, di mana ia akan mula berlaku pada 2,400 meter above sea level. So aku dah prepare lah ubat altitude sickness ni. So kat dalam train ni siap ada lubang oksigen lagi. Kalau kita tersesak nafas, kita boleh sedut lah daripada situ. So aku jalan-jalan lah waktu malam. Aku pergilah kat third classnya. Memang boleh nampak lah orang tidur merata. Dengan diorang ni suka main kad lah. So 2 malam jugalah aku tidur kat dalam train ni. Aku rasa okey je. Sehinggalah aku bangun hari kedua, memang rasa pening. Rasa macam otak kena tepit. So aku sampai Lhasa je, ada orang pick up aku. Sebab aku pergi dengan tour kan. So memang dia akan bawa ambil aku dan bawa ke hostel yang aku pilih sendirilah. Yep. Hello? So pada hari itu mulalah tour dekat Lhasa. Dan aku mula jumpa tour group aku, iaitu couple Albert daripada Spain dan Martina dari Poland. Diorang ni telah menjadi kawan baik aku sampai sekarang. Kita orang jalan dalam bandar Lhasa. So benda memang baru untuk aku, tak pernah aku tengok macam ni. Lagi-lagi dengan orang lokal, lepas tu nampak cara diorang bersembahyang. So cerita pasal Tibet dengan China ni agak complicated jugalah. Sebab Tibet ni dah lama jadi negara sendiri dan tiba-tiba China claim tempat dia. Dekat mainland China ni ada 5 autonomous region. Antaranya ialah Tibet, kedua ialah Xinjiang, iaitu kaum Uyghur duduk sana. Inner Mongolia, sebahagian daripada Mongolia tapi di sebelah China. Di Ningxia, iaitu kaum Muslim Hui. Dan juga Guangxi, ni dekat sebelah Vietnam. Dekat sini diorang cakap dalam bahasa Thai. Selepas tu kita pergi ke Potala Palace, palace untuk Dalai Lama pada musim sejuk. Dan dia telah menjadi palace daripada 1649 sehinggalah tahun 1929, di mana Dalai Lama pun telah lari ke India. Dan sekarang ni sebagai museum lah. Tapi aku tak dibenarkan tangkap video lah kat dalam Potala Palace ni. Cannot take photos. No, nobody knows. Okay. So Potala Palace ni dibina oleh Dalai Lama yang kelima. Selepas 5th Dalai Lama, diorang ada kuasa dalam kerajaan. Diorang sebagai ketua lah di tempat Tibet ni. Potala Palace ni ada 1,000 bilik, ada 10,000 tempat sembahyang dan ada 200,000 patung berhala. Apa tahap sebenarnya otonomi Tibet ni? Tibet ni asalnya diketuai oleh Dalai Lama dengan kerajaan dia sendiri. Dan pada tahun 1990, mulalah China datang bawa dia punya tentera dan mula take over. Pada asalnya dia orang masih berunding lagi dan pada tahun 1995 dia orang tiba-tiba tolak kerajaan Tibet dan hanya guna kerajaan dia orang. Di mana kerajaan dia orang masa tu kuat dengan komunis lah, so tidak adil lah bagi orang-orang yang menganut agama Buddhis Tibet ni. Sehinggalah pada tahun 1959 di mana konflik terbesar dia orang panggil Uprising of Tibet lah. Tibet Uprising ni lah pemberontakan lah, memang berlaku di semua tempat, ada riot, ada pergaduhan dan berlaku macam perang kecil lah kot. Dan diorang telah tewas lah, boleh dikatakan sehingga 87,000 orang telah mati ya. Dan time tu ialah Dalai Lama ke-14 dan dia pun telah lari ke India. Dalai Lama ni masih lagi hidup sampai sekarang. How to say I treat and I'm treating you. So if you are paying the bill of the rest of the people, you are inviting. So selepas Potala Palace, kita orang dibawa ke Sera Monastery lah. Sera Monastery ni terkenal sebagai university untuk monks lah. Bukan diorang belajar untuk jadi monks saja tapi juga dalam sistem education.
So bila aku pergi kat Sara Monastery ni, satu perkara yang menarik ialah bila aku dapat lihat di mana monk-monk ni ada debate session. Yang ni memang berlaku dalam kehidupan seharian diorang biasa buat debate ni time petang lah. Bagi diorang ni sebahagian daripada pembelajaran. Tapi yang peliknya banyak lah, tepuk lah, ni lah, tu lah. Memang ada maksud-maksudnya tersendiri. Sejarah Tibet ni lebih fokus dengan agama Buddha sebenarnya. Ini disebabkan dulu hampir semua penduduk di Tibet ialah Buddhist monk. So dalam agama Buddhist Tibet ni, diorang percaya dalam reincarnation. Dalai Lama ni diorang kata ialah reincarnation of Avalokiteshvara. Dan diorang percaya benda ni berada dalam setiap orang Buddhis yang ke arah nak menjadi alim Buddhis lah. So malam tu dekat hostel aku ada cultural show. Tiba-tiba aku kena pakai baju orang Tibet. Dan malam tu juga aku tak boleh tidur. Aku dapat rasa lah altitude sickness tu. Tekak aku pun kering. Aku naik tangga pun dah rasa semput. So hari esok tu aku decide tak join dengan tour lah. So selepas aku dapat cukup rehat, aku pergilah keluar. Aku tak tahu macam mana aku end up dengan seorang ni. Dia sangat ramah mesra. Dia pergi bawa aku pergi ke hostel dia. Padahal kita orang tak ada nak communicate pun dalam English. Kita orang cakap dengan itik ayam lah. Tapi itulah. Dan aku dapatlah explore Lhasa dengan sendirinya. I love you, Lhasa! Why ni Lhasa? So dekat Tibet ni, benda yang obvious yang akan nampak ialah bendera-bendera diorang lah yang ada banyak-banyak colour. Dan diorang suka lilit lah dekat sesuatu tempat tu. Bendera-bendera ni ialah 5 pure lights bagi diorang, iaitu biru sebagai langit, putih sebagai udara, merah sebagai api, hijau sebagai air, kuning sebagai tanah. Macam Captain Planet pula. Let our powers combine. Earth, fire, Wind, water. With all the powers combined, I am Captain Planet. go planet. Konflik yang latest ialah pada tahun 2008, iaitu semasa tengah larian torch Olimpik dekat China. Di Tibet ni telah buat protes lah, di mana dia telah membakar dan berlakulah pertempuran antara askar Cina dengan orang Tibet ni. Cerita sebenar dia tak boleh dapat dalam China. Bila aku tanya tour guide ke orang-orang lokal ke, dia orang memang tak boleh nak cakap. Kalau dia orang cerita perkara yang sebenar, mungkin dia orang boleh kita tangkap lah. Mulalah trip aku untuk sampai ke border Nepal. Aku, Martina dan Albert mula naik 4-wheel drive dengan driver dan tour guide. So kita pergi ke Shigatse, 8 jam drive jugalah. Setiap 45 minit kena stop checkpoint. Dia akan check permit semua. Dan ada satu time tu driver tu terpaksa perlahankan kereta dia. Dia kata ada had masa daripada satu checkpoint ke checkpoint. Dia tak boleh nak sampai awal sangat. Kalau dia sampai awal, dia boleh kena saman. Dan ada beberapa stop jugalah yang kita orang buat. Kita orang stop kat Yamdrom Lake. Ini dia punya tasik biru, dia sangat cantik lah. Kita orang berada 4,700 meter above sea level. Dan dekat sini jugalah first time aku dapat tengok binatang yak depan mata. Say something. Ada satu lagi stop yang lawa juga, tapi ni artificial lake lah. Dan dia punya tasik warna biru krim pula. Dan dekat stop-stop ni ada budak-budak kecil yang cuba buat bisnes dengan kita orang. Dia cuba jual bendera-bendera tu dekat kita orang. Okay. 20. 30. No, 20. This one wrong. I know. 25. Okay, 25. Kita orang sampailah Shigatse petang tu. Shigatse ni ialah bandar kedua terbesar selepas Lhasa. Dan dekat Shigatse ni ada temple macam Potala juga, iaitu Zong Temple. So dekat Shigatse juga kita pergi ke Tashihimpo Monastery. Dekat monastery ni ialah tempat untuk Panchen Lama. Panchen Lama ni orang kedua selepas Dalai Lama lah. Dia jaga kat kawasan Shigatse pula. Dan trip hari esok ni kita orang pergi ke Everest Base Camp. Dan macam biasa trip dia 8 jam jugalah. Tapi kali ni 3 jam kita orang drive off-road. Kereta ni bergegar lah selama 2 jam. Layan aje lah. It's too far away. Tapi apa yang buat okey semua ialah view. Semakin nampak besarnya Everest, semakin itulah rasa excitementnya. Dan lupalah kita orang tengah drive dalam keadaan macam ni. Dan kita orang sampailah Everest Base Camp. Where's the Everest? Right there.
Cool. So huge. We are so lucky. The weather is so good and the sky is so clear. My Catalan friend. Almost as good as for the sky ferry. So is it worth the journey? Yeah, definitely. Absolutely. Okay, cool. It's hard, it's rush, but it's amazing to be. Nice. So malam tu kita semua tidur dalam kemah kat Everest Base Camp ni. Kita orang kat Everest Base Camp kan, sejuk kan, so ada bonfire lah kat dalam kemah ni. Dan kita orang disediakan dengan lapisan banyak jugalah selimut yang dibuat daripada yak. Albert, look here. So this is like what? Sleeping at the base camp, yeah? So pagi esok tu kita orang pergilah dekat lagi dengan Everest Base Camp. Dan daripada sini kita orang nampak lah kemah-kemah pendaki di mana diorang bakal pergi ke puncak Everest. Hey Martina, how do you feel? Great. It's really a fantastic experience. I think once a life. Yeah. And it's so beautiful. Dan dekat sinilah aku high on life. Get it? High on life. 5,200 meter, tempat yang paling tinggi lah yang aku pernah pergi. High on life. Aku pun tak tersangka yang aku nak pergi Everest Base Camp. Dalam plan aku nak pergi overland daripada China ke masuk Nepal je. Tak tahulah tour ni sebahagiannya ialah Everest Base Camp. Biasanya bagi hikers atau mountaineers, diorang ni lebih familiar dengan Nepal lah. Everest Base Camp sebelah Nepal. Diorang kata lebih logik lah untuk panjat gunung Everest daripada sebelah Nepal ni. Tapi bezanya view Everest daripada sebelah sini lagi cantik lah. So settle je Everest Base Camp ni, kita orang pergi ke Zamu pula, iaitu bandar yang berdekatan dengan border Nepal dengan China. Itu je lah drawback trip ni, nak duduk dalam kereta 8 jam dengan jalan yang tak selesa. So bila kita orang sampai Zamu je, memang nampaklah banyak lori daripada Nepal ataupun nak pergi ke Nepal. Alright guys, sampai sini je lah cerita aku tentang pengalaman aku dekat Tibet. Dan trip aku selepas ni ialah crossover ke Nepal dan aku pergi ke Kathmandu, dan dekat situ di mana berlakunya earthquake. Aku berada dekat situ semasa earthquake 8.1 magnitude ni berlaku. Kepada mereka yang belum subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe dan komen sekali. Thank you for watching. See you on my next video.